Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Keputusan peperiksaan sijil tinggi persekolahan Malaysia STPM 2015 bagi Sarawak adalah pada tahap sangat memuaskan walaupun menunjukkan sedikit penurunan berbanding 2014. Purata nilai grade keseluruhan PNGK pula adalah 2.48 berbanding 2.49 tahun sebelumnya. Pengarah Pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, Rakaya Haji Madun dalam kenyataan media hari ini berkata, keputusan tahun lepas juga mencatatkan peningkatan peratusan dalam 10 mata pelajaran dengan subjek kesusasteraan Inggeris mencatat peratusan peningkatan tertinggi iaitu 21.43%. Dalam pada itu, seramai 18 calon telah berjaya PNGK 4 tahun ini berbanding 40 atau 0.80% pada 2014. Manakala 1,256 orang atau 24.9% mendapat PNGK 3 ke atas berbanding 1,187 atau 23.88% pada tahun 2014. Sementara itu, 14 sekolah telah mencapai keputusan STPM yang sangat memberangsangkan iaitu PNGK melebihi 2.8. Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Sacred Heart di Sibu menduduki senarai teratas dengan mencatat PGNK 3.17. Ini diikuti SMK Lutong di Miri dengan PGNK 3.04 dan SMK Merabu juga di Miri mencatat PGNK 3. Pada keseluruhannya, seramai 5,507 calon telah mendaftar untuk menduduki peperiksaan tersebut pada tahun lepas berbanding 4,978 calon tahun 2014. Sepanjang tempoh 15 tahun lalu, kira-kira 200 kes kecacatan kongenital anggota badan atau dikenali sebagai kecacatan anggota badan sejak lahir telah dicatatkan di negeri ini. Menurut pensyarah Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS Profesor Dr. Ahmad Hatta Rasid, adalah daripada jumlah itu kecacatan kaki merekodkan kes tertinggi. Bagaimanapun, beliau yang juga pakar pembedahan ortopedik di Hospital Umum Sarawak HUS berkata 90% daripada kes itu berjaya dirawat tanpa memerlukan pembedahan. Manakala selebihnya pula perlu melalui prosedur pembedahan. Mengulas lanjut, beliau memberitahu berikutan kekurangan pakar ortopedik di Sarawak, pihak HUS akan mengadakan latihan berkenaan kecacatan congenital anggota badan kepada pakar-pakar ortopedik dan jururawat di 3 hospital di negeri ini bermula pertengahan tahun ini. Hospital-hospital itu ialah Hospital Sibu, Bintulu dan Miri. Jelasnya latihan berkenaan penting bagi membolehkan masyarakat mendapat pendedahan selain rawatan yang baik tanpa perlu berkunjung ke HUS. Beliau menyatakan demikian ketika ditemui media selepas memberi syarahan perdana bertajuk kecacatan congenital anggota badan, ganti, baiki atau buang di UNIMAS Kota Semarahan, Kuching. Generasi muda di kalangan masyarakat Melayu di Sarawak digesa untuk mendalami sejarah pejuang nasionalis tempatan termasuk Rosli Dobi ke arah menjadi bangsa yang lebih membangun pada masa depan. Pengerusi Jawatan Kuasa Agama Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak AKYBMS, Datuk Dr. Haji Wahbi Haji Junaidi berkata, mereka juga perlu menyemai semangat perjuangan para nasionalis tersebut dalam diri masing-masing untuk cemerlang dalam pelbagai bidang termasuk pendidikan, sosial dan ekonomi. Beliau berkata demikian pada seminar memperingati Rosli Dobi, anjuran Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak AKYBMS di Kuching. Menyentuh mengenai seminar sehari itu pula, beliau berkata ia bertujuan untuk mendedahkan para pelajar mengenai latar belakang serta asas perjuangan nasionalis Rosli Dobi sempena memperingati hari beliau dihukum bunuh 66 tahun lepas pada 2 Mac 1950. Beliau berharap dengan adanya seminar seumpama ini, generasi muda tidak mudah terpengaruh dengan fakta songsang terutama sekali mengenai sejarah pejuang-pejuang negara yang banyak menular di laman media sosial. Sebanyak 3 kertas kerja dibentangkan termasuk 5 negeri yang hilang warisan nasionalisme Sarawak oleh pengurus besar AKYBMS, Datuk Dr. Haji Sanip Haji Said. Pengundi di kawasan Tubau Bintulu yang telah dimasukkan ke kawasan Dewan Undangan Negeri baru iaitu Dun Murum pada pilihan raya negeri PRN yang akan datang diharap terus menyokong kepimpinan Barisan Nasional Sarawak.
Ahli Parlimen Hulu Rejang, Dato' Wilson Ugak Kumbong berkata demikian kepada masyarakat Tubau dan Jelalong pada Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Rumah Lincong Anak Along, kira-kira 80 km dari Bandar Bintulu. Beliau mengharapkan sokongan tidak berbelah bagi penghuni kawasan tersebut supaya penyediaan keperluan asas dan infrastruktur dapat diteruskan. Ini kerana ujarnya pertambahan 11 kerusi khususnya di kawasan pedalaman bertujuan membangunkan kawasan luar bandar dan pedalaman dengan lebih berkesan. Untuk rekod di kawasan Tubau Jelalong dianggarkan lebih 3,000 pengundi berdaftar. Sebelum ini kawasan tersebut terletak di bawah Dun Kemenak. Lebih 60 buah rumah panjang terletak di kawasan Tubau Jelalong yang terdiri daripada masyarakat Iban, Kayan dan Penan. Pada majlis tersebut, Dato' Wilson Ugak mengumumkan peruntukan berjumlah RM10,000 kepada JKK Rumah Lincong sementara RM5,000 kepada Biro Wanita Rumah Lincong. Bagi mengatasi kesesakan lalu lintas di laluan jalan raya sepanjang 4 km berhadapan Klinik Kesihatan Tudan di Miri, jalan itu akan diperbesar kepada 4 lorong selain tempat letak kereta di ruang sedia ada akan ditambah. Menteri Muda Perhubungan Dato' Lee Kim Shin berkata, ruang jalan yang agak terhad telah menyebabkan masalah kesesakan lalu lintas yang serius terutama pada waktu puncak. Katanya tempat letak kereta sedia ada di klinik berkenaan juga tidak mampu menampung jumlah kehadiran pesakit yang ramai sehingga ada yang terpaksa meletakkan kenderaan di tepi jalan. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika membuat tinjauan projek bersama beberapa agensi di Klinik Kesihatan Tudan dekat Miri. Antara agensi yang hadir termasuk Jabatan Kerja Raya JKR, Sarawak Energy Berhad, Lembaga Air Kawasan Utara Laku dan Sakova Sendirian Berhad. Beliau memberitahu penambahan tempat letak kereta di klinik itu nanti dijangka mampu menampung kira-kira 20 buah kenderaan lagi pada satu-satu masa. Beliau berharap agensi berkaitan dapat melaksanakan kerja-kerja pembinaan tiang elektrik dan pipe air dalam masa terdekat agar projek pembinaan dapat dilaksanakan dengan segera oleh pihak Jabatan Kerja Raya JKR. Pada masa sama, beliau turut meninjau projek penambahan tempat letak kereta di Sekolah Kebangsaan Tudan Miri. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung N5 petang ini. Berita seterusnya bersama Norlela di Angkasa Puri.